Ya betul. Jangan dia aku dah join, aku dah join. Golden knife. Yeah. Ah, kesian. Tiba guys. Tiba. Okay. Kau mana? Merah. Okay. Yeah, fish. Pizza. Oh, banyak ni orang. Banyak gila. Wah, aku dapat first key. Wow. Best dia aku suka lah villa ni. Apa? Aku suka villa. Make villa. Ah, macam tu. Tak kena hit. What? That insane bunda. Mati. Wait, mati. Itu kau lah. Mati. Ambil kau satu sendiri kau nanti. Sajulah dia ni. Sajul. Dia nampak sajul. Terkejut aku. Penguin. Tidak. Penguin tak guna. Penguin tak guna. Sorry for lagging. Dah kena. Eh, tengok aku ada kat scoreboard. Aku dekat scoreboard. Guys. Push. Mati. Oh. That's what I like. How you like that?
Antiguo. No puedo, puedo. ¿A poco que me pegaste tú? La guardo. ¿A mí? Ay. Origami gun. Origami mana mana tengok ni? Origami gun. Oh, tu tu. Aku dah lepas dah. Wow. Ush, ush. Ush. Aku dah lepas dah. Wuh, dia lagi. Dia lagi. Siapa menang, siapa menang, siapa menang. Wah, we won, eh? Wih, ah. What you say? Dam dam. Oh salam. Okay. Sian. Berapa pula aku buruh sangat? Buruh. Amin. Amin. Janganlah aku nak bunuh orang. Aku ada M9 dah ruak. Saja eh. Hei. Ada Albert lah. Tengok ni. Tengok ni. Ya.
Yo pongo un dedo, pongo un dedo. M9 ni, haiish. M9. Aku tak boleh guna. Aduh, reload pula kat sini. Okay. Okay, aku boleh. Heeeesh. Sorry lah aku lah. Alaylah. Tolong. Aku ke mana ni? Aku ke mana ni? Tolong. Wei, golden ni wei. Golden. Saya. Golden knife cepat. Ambil aku ki. Aku buka tempat ni, tengok ni. Mana? Wei, kau kat mana tu? Wei. Mami, mana kau, please? Pergi atas. Situ. Pergi atas lagi, putih atas lagi. Mana? Yes. Back step dia. Yes! Woo! Let's go! Wee. Yeah. And eh?